jangan, jangan Selli. Selli situ aja. Selli sini aja. Jangan. Enggak boleh, enggak boleh sama. Enggak boleh sama. Enggak boleh. Nanti Selli ngisap telinganya si Sella. Enggak boleh. Enggak boleh. Selli ini peluk-peluk apa aja ini? Selli peluk ini aja. Ini peluk ini. Ya ini, nih. Apalah. Oh ye. Enggak boleh. Enggak peluk aja peluk ini. Peluk boneka aja. Peluk boneka. Itu aja loh, udah. Selli situ aja, nah, sudah. Mana lo Selli? Mulai sekali. Sirip peluk ini pun tak mau. Nih, peluk boneka. Peluk boneka. Peluk boneka. Peluk boneka. Peluk boneka. Dah. Boneka aja. Nah. Aja. Ya. Ya udah. Lu boneka aja. Nah, sudah aja. Sudah aja lu Selli. Enggak. Jangan Selli. Enggak boleh. Nah, ini peluk-peluk ini peluk. Nanti telinga aja yang dicari ini. Biar aja Selli di situ. Nanti kalau enggak peluk apa ya kan? Nanti telinganya sela ini yang bisa pisap. Ya udah situ aja. Situ aja. Enggak. Udah situ aja. Situ aja. Aja. Ya udah, sini aja. Gak boleh. Nih. Si Selli ini ha. Teriak aja ha. Dah, Selli. Sudah aja. Dah. Sini aja. Nah, Selli minum. Minum aja daripada ribut. Nah, minum aja. Minum.
saya di situ aja. Nggak kemana-mana. Sudah situ aja, situ aja. Ini blok. Blok ini blok. Ini blok. Gaya kali ini, tuh, jadi itu, gaya kali. Enggak, sini aja, enggak boleh gerak. Sini aja. Di keranjang aja. Selamat tidur. Tidur. Selli itu tengok di mukanya itu. Kalau udah marah. Tengok mukanya itu kalau udah marah. Itu aja Selli. Udah lu aja situ. Udah diem. Nah, minum lagi. Aja. Good. Oke, teman-teman ya. Di sini sella agak sedikit tenang ya. Kita lihat selli kita tinggalin dulu. Jangan Selli, sini aja. Gak boleh ke mana Selli. Udah. Sini aja. Ini mukanya nih, tengok mukanya itu. Muka jeleknya itu. Tengok itu muka jeleknya. Itu muka jeleknya. Selai teman-teman ya. Nah, tidur ya, Selli ya. Udah tidur aja. Teman-teman ya.
Sella.